거래도 다 생각나. 다 드링들인데 이제 잠잠 이제 오신 바 잠잠 이제 친구로 좀더 호수도 서자 등에 땡으로 Pak cung cung itu adalah rana pak lagi tu. Kita boleh saja saja. Eh mana ni aje? Nih ni dia dia saja ni. Ni mana ni kan cam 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 dia nak zin dia dia saja. Kita boleh dia saja. さやまでさやぼるしとみんなほぼるしでもしやまますみんきるしたんじゃあじゃあどうさんにでどうでしょ Şimdi horu istedim yani şimdi. Neyse yama. Nampi dengar aku tu, tapi tu skim tu harus juga mana, sama terasa dengan.
Tamil ki naalo lata. Pura se mein dekha dunga. Tamil ke andar mein mahol kaise hai. Aaj mein aap logo dekha dunga. Lehen se dekh lete. Local
我们能来那些人的，我们。我是来也想送你走吧。飞下多少的？多少的？他出来的，才能出来。出来的多。 좁들이면 지워. 어, 좁들이면 지워. 老朱的，我准备咋地啊？来，我也是操作的，Andy， 换那个就是的 125。 是这个是白英文英文，哈哈，干嘛嘞呀？我不厉害，跟你亲自要个对不对？英文英文。
Can you have a day? Oh, that is the mana cover. I'm going to go to the house. Thank you.
colorless color, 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 color. The sunny, doing the low, so social. Okay, now on the color, I have to do it.